con esto. Saya jauh guys. Kau cak ingat sebati. Tambah Milo. Tambah air panas. Milo dah ada. It's a smell. Semua. Kita sapul lah nanti kan. Kita isi air panas. Kita dah tambah air minum. Itu apa? Bawa story kita. Kari apa? Ah, mana? Lemak apa? Sudah gila, Beb. It's okay. Tengok cerita. Kita tengok cerita. Oh, sorry, itu kakak. Sedapnya. Rasa dia rasa inspired. Itu gitu lah. Masih tu. Minum lagi sekali, minum lagi sekali. Pun tu. Ishi shi shal. Sangat enak. Enak betul lah. Enak. Bye. Kita minum lagi sekali. Bye.